dan di Stadium Tan Sri Hasan Yunus Larkin, pasukan tuan rumah Johor melayan kunjungan Kedah dalam aksi kumpulan A Piala Malaysia. Pasukan tuan rumah cuba membuka tirai jaringan di awal babak pertama perlawanan, namun jentera serangan mereka gagal menyempurnakan peluang tersebut. Pada minit ke-6, Khairil Muhaimin membuka tirai jaringan apabila beliau dengan bijak memperdayakan penjaga gol Johor, Mat Syamin Osman, untuk menyumbat bola ke gawang yang terbuka. Johor cuba bangkit mencari gol penyamaan, tetapi penyerang muda Ashadi Muhammad Yusof gagal menyudahkan hantaran lintang Muhammad Shofiq Muhammad Husaini di kawasan bahaya Kedah. Bersambung babak kedua, Ashadi cuba menempatkan namanya dalam senarai penjaring, tetapi rembatannya berjaya ditepis keluar penjaga gol Kedah, Abdul Hadi Abdul Hamid. Sejurus itu, pasukan tuan rumah mendapat peluang keemasan mencari gol penyamaan melalui gerakan yang dimulakan pemain simpanan Adib Aizuddin. Tapi pertahanan Kedah berjaya mengekang cubaan tersebut. Pada minit ke-79, kelekaan pertahanan Johor membawa fadah selepas Khairil berjaya memperdayakan Mat Syamin Osman untuk meledak gol kedua pasukan hijau kuning. Selang beberapa minit kemudian, Johor mencipta peluang untuk merapatkan jurang jaringan menerusi siapakan sudut, tetapi kelincahan penjaga gol Kedah Abdul Hadi Abdul Hamid berjaya menafikan cubaan Muhammad Ashraf Muhammad Al-Jafri. Keputusan akhir, Johor 0, Kedah 2.